PLN Bromart, inilah keputusan pengundian. Yang bersetuju ialah 206. Yang tidak bersetuju, 1. Yang tidak hadir mengundi, 14. Jumlah yang mengundi, 221. Yang seorang itu tidak dapat mengundi kerana dalam tempoh pergantungan. Oleh demikian, rang undang-undang ini melepasi 2/3 dan dibacakan kali yang kedua sekarang. Rang undang-undang bernama Suatu Akta untuk Meminda Perlembagaan Persekutuan. Majlis dalam jawatan kuasa. Ada undi kedua, undi kedua ke nak? Sebelum fasal-fasal 1 hingga 12. Okey. Fasal-fasal 1 hingga 12 menjadi sebahagian daripada rang undang-undang. Ya. Menteri. Tuan Pengerusi, saya mahu mencadangkan iaitu rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Lem Rahmat, masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Alim bersetuju kata bersetuju. Yang tidak kata tidak. Lebih suara bersetuju. Majlis bersidang semula sebagai majlis mesyuarat. Menteri. Tuan Yang Dipertua, saya mohon memaklumkan bahawa rang undang-undang perlembagaan pindaan 2024 telah ditimbangkan dalam jawatan kuasa dan telah dipersetujukan tanpa pindaan. Saya mencadangkan iaitu rang undang-undang ini dibacakan kali ketiga dan diluluskan sekarang. Ada yang menyokong? Saya menyokong. Terima kasih. Alim Rahmat, masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga sekarang dan oleh sebab mengikut perkara 159 Perlembagaan Persekutuan, rang undang-undang perlembagaan pindaan 2024 ini memerlukan sokongan pada bacaan kali yang ketiga dengan undi sebanyak tidak kurang daripada 2/3 daripada jumlah bilangan ahli majlis dewan ini. Maka mengikut peruntukan peraturan mesyuarat 45, saya memerintahkan supaya satu belah bahagian diadakan sekarang. Ini ialah keputusan pengundian. Yang bersetuju 206, tidak bersetuju 1, tidak hadir 14 dan jumlah yang mengundi 221 kerana seorang masih dalam pergantungan. Oleh demikian, rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan luluskan sekarang. Rang undang-undang bernama Suatu Akta untuk Meminda Perlembagaan Persekutuan.